mừng thì phải kèm một tặng subscribe. Kenapa dengan kurang ni? Pas! Cepat hala mah? Cepat hala? Larian lego! Cari jemari paya! Ya! Ya! Ye! Wow! Hah? Hala mah! Maaf Laksmana. Tunggu apa lagi? Cepatlah ucap! Baik! Selamat Tahun Baru Cina! Gong xi fa cai! Terbaik tak video tadi? Tekan butang subscribe untuk menonton episod Boboiboy Galaxy akan datang!